Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Sekali lagi kita pada Kali ini dapat kita bersesi Kita dapat membaca kitab sama-sama uh, Dan seperti biasa insyaAllah kita akan menyambung Apa yang telah kita baca dalam sesi-sesi uh, sebelum daripada ni Uh, kita akan membaca pada kali ini insya-Allah uh, kitab ini bagi orang-orang yang mula-mula mungkin uh, mengikuti uh, sesi ini iaitu kitab Fiqh Haji mengikut Ma mazhab As-Syafi'i yang diterbitkan oleh Pustaka Salam uh, dan kita akan baca jilid nombor 1 daripada 8 uh, jilid. Jadi insya-Allah uh, pada hari ini kita akan baca tentang perkara-perkara yang diharamkan kepada seseorang yang berhid eh kepada seseorang yang berhid yang dalam keadaan haid lah so bila kah haid uh, dan sebagainya itu telah kita baca sebelum daripada ni jadi insyaallah boleh refer lah kepada recording recording dan juga rakaman-rakaman yang telah kita buat sebelum daripada ini uh, jadi muka surat yang akan saya baca pada hari ini ialah muka surat 96 perkara-perkara yang diharamkan ketika haid. Okey, Uh, ataupun dalam bahasa Arab dikata Mahyah rumu bil haid. Perkara yang diharamkan ketika haid. Yang pertama ialah sembahyang. Jadi perkara ni mungkin akan sedikit berulang lah seperti mana yang kita telah baca sebelum daripada ni perkara-perkara yang diharamkan ketika janabah. Eh. Tapi janabah tu bukan haid. Tapi haid tu ialah seperti janabah. Ha, gitu kan. Ada benda-benda yang haram uh, uh, semasa haid. Tapi tidak haram semasa uh, janabah. Ada benda-benda yang haram semasa janabah dan tidak haram semasa hid. Betul ke? Cuba fikir. Ha, kan? Okey. Ada apa beza di antara janabah? Benda-benda yang boleh dilakukan semasa janabah. Dan juga benda-benda yang tidak boleh dilakukan semasa hid. Ataupun sebaliknya. Ataupun apa yang persamaan di antara keduanya. Uh, ataupun perkara-perkara yang dibolehkan pada kedua-duanya. Boleh makan minum kan? Kalau tak puasalah. Kalau botak buat saya boleh makan Orang janabah pun boleh makan Orang haid pun boleh makan Kalau tak makan mati tujuh hari kan Okey Yang pertama sekali yang diharamkan ialah sembahyang Ini berdasarkan kepada hadis Fatimah binti Abi Hubash Yang telah kita baca pada sesi lepas Abi Hubash eh Fatimah binti Abi Hubash Yang mana yang dia tu istihadah kan Ha, jadi dia ni ada darah kotor keluar, darah kotor, darah penyakit tu keluar Ha, jadi pada masa itulah maka dia tanya Rasulullah SAW. Jadi Nabi SAW kesimpulan eh, kesimpulan daripada hadis itu. Uh, iaitu uh, Nabi kata kalau kamu hikmah maka jangan kamu sembahyang. Maka oleh itulah maka haram. Sembahyang ini bukan sekadar tidak boleh sembahyang. Bukan hanya tidak soh sembahyang. Tapi haram sembahyang. Eh, haram. Ha, uh, haram maknanya kalau sengaja berdasar besar lah. Kalau sengaja kan. Eh, kalau tak sengaja tu uh, no problem lah. Kalau tak sengaja kan. Kita tak tahu kan tak. Eh. Tengok-tengok ha, ada darah tu tak jadi masalah. Semua benda ni kalau tak tahu, insyaAllah tak ada dosa. Eh? Kalau tak tahu. Kecuali kalau masalah. Uh, kalau tak tahu ni, uh, kena hukum, tak kena hukum, itu cerita lain. Itu kalau dalam kisah, itu cerita lain. Mungkin kena hukum. Kalau dalam kisah, walaupun tidak tahu. Tapi dari segi dosanya, insyaAllah tak ada dosa. Eh? Dosa tak ada. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala kemudian uh, sembahyang ini berdasarkan hadis Fatimah binti Abi Hubash hari itu uh, dan sesi lepas kita dah baiki sikit kan sebenarnya bukan uh, bukan Hubash sebab dalam buku ni dia ada sebut satu tu Bin, Fatimah binti Hubash bukan Fatimah binti Abi Hubash ada Abi eh uh, kalau Hubash tu maknanya anak Abinya ha, gitu kan biasanya saudara dia lah kan biasanya saudara dia okay. Yang keduanya, membaca Quran, menyentuh Quran, menanggung Quran. Menanggung, kita kita ceritakan hari itu kan perbezaan di antara menanggung dengan dengan menyentuh kan. Menyentuh macam tu. Ha, ini menyentuh. Tapi kalau menanggung, maknanya daripada bawah. Ataupun dia ni ha, duduk ini kan. Duduk ini kan. Jatuh atas ter kita sikit. itu kira menanggung eh. Menanggung tu maknanya memberati kita. Kita tu diberati oleh masyarakat. Maka itu tak boleh sebagaimana yang telah lalu dalam tajuk perkara yang diharamkan ketika berjunub iaitu nombor 4 dan nombor 5 dalam perkara yang diharamkan semasa berjunub okay, itu yang kedua eh? yang kedua iaitu membaca dan menyentuh dan juga menanggung yang ketiga tinggal dalam masjid dan tidak haram melintasinya yang ni hari itu ataupun dalam bahasa Arab dipanggil Al-Muqsu eh? Al-Muqsu fil masjid jadi orang orang yang haid tak boleh uh, berada dalam masjid tu berada tu makna duduk kat situ kan melepak kat situ ter, duduk lama lah kan bukan lalu je ha, kalau lalu tu dia kata adalah itu dimaafkan sama jugalah seperti orang-orang yang uh, berjunuk eh ok kemudian jadi kat sini dia kata uh, tinggal dalam masjid tidak haram dan tidak haram melintasinya melintasi kita sebut hari tu iaitu kemungkinan rumah orang tu tu memang jalan dekat je lah jalan lekuk masjid ha, macam mana jadi, dia angkat selipar dia masuk dalam tu kemudian dia pun berjalan pergi ke, ke pergi ke lalu ku masjid itu tak apa tapi jangan berhenti jangan lepak je tu kan duduk tu cas bateri dulu uh, dan tidak haram uh, tidak haram melintasi tambahan kepada dalil-dalil daripada bab yang lalu ialah sebagaimana yang diriwayatkan oleh muslim dan lainnya daripada aisyah radhiyallahu anha bahawa dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepadanya ini, ini tambahan lagi iaitu dalam hadis ni bahasa Arab bahasa Arabnya tak ada tapi dalam bahasa Arabnya dia kata nawilini al khumrah minal masjid ha, nabi kata ambilkan untuk aku sejadah dalam masjid ha nawilini al khumrah minal masjid Fakultu... inni haidun ha, jadi Aisyah pun katalah pada masa tu aku ni sedang berhaid faqala inna haidat inna haidataki laisat fi yadiki nabi kata Iaitu apa sabda Nabi SAW Sesungguhnya hidmu itu bukannya di tangan kamu Macam kalau kita katakan eh, Carilah tu Dia cari-cari tak jumpa Ini, ini contoh perkataan ya, Kalau kita manusia bercakap lah kata. Dia kata tak jumpa Benda tu ada kat situ Eh Oh, awak ni cari dengan hidung ke cari dengan mata ha, Gitulah gitu lah kan eh? jadi Nabi Nabi SAW macam nak kata kita ni macam melawak lah kan dengan Aisyah RA ha, dia kata eh Hei bukan duduk di tangan kamu Nabi SAW surah ambil khumrah tu Maknanya dengan tangan lah kan eh Ambil kapek Ambil kapek Bukan ambil kapek bersuara sejadah tu kan tak? Untuk lapis semayang tu kan ha, Itu bukan maknanya kain untuk lapis semayang tu ha, Bukan ambil dengan Ambil dengan tangan ha, Jadi ambil tangan Jadi eh, tak boleh ha, Jadi ertinya di sini apa ha, Ertinya ialah Kalau pergi sekarang pergi je ha, Boleh tak, Tanpa berhenti Tanpa duduk lepak Tanpa ni eh. Okay Kemudian uh, An-Nasa'i meriwayatkan daripada Maimunah radhiyallahu anha ha ni pula daripada Maimunah ke eh ha daripada Maimunah qalat katanya bahawa dia berkata salah seorang daripada kami bangun membawa sejadah ke masjid lalu dia menghamparkannya sedangkan dia dalam keadaan haid jadi dia cerita benda ni yang dia buat jadi ini adalah isteri nabi jadi bila dia isteri nabi maka Uh, perbuatan dia tu masa zaman Nabi lah kalau ikutnya kan eh, dekat sini ha, sebab kata, takumu ihdana bil khumrah ilal masjid fatab sutuha wahiyya ha'idun eh, ha. jadi kita sebut itu kan sejadah-sejadah ni bukan sejadah macam kita sekarang kan tak? sejadah kita macam sekarang ni canggih Oh, ha, tebal-tebal lah kan tenggelam kaki oh, ha. ada kapek ada sejadah lagi kalau imam tu ada lima sejadah besar kecil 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 kecil, kecil. ha tu tu imam. Nah, jadi itulah sebab itulah kena jadi imam. Sekarang ni semua orang boleh jadi imam eh. insya-Allah orang lelaki insya-Allah nanti lepas ni boleh jadi imam bukan imam jumaat memang boleh lah tiap-tiap minggu. Imam hari raya nanti untuk family dia. Insya-Allah eh. Ha. Pergi beli, -beli tongkat satu. Lah Okey, ha, jadi uh, salah seorang daripada kami bangun membawa sejadah ke dalam masjid membawa sejadah ke dalam masjid dia kata kan eh, eh dan bil khumra ila masjid fatab suruha lalu dia menghamparkannya sedangkan dia dalam keadaan haid jadi menunjukkan bahawa apa masuk ke dalam masjid semasa haid adalah tidak menjadi masalah tetapi yang tak bolehnya ialah duduk melepak dalam tu itu maksud dia eh insyaallah okey okay. okay. an-nasai meriwayatkan habis tu eh habis tu jadi kita ada riwayat apa ni satu riwayat muslim satu riwayat ni jadi itu semua tu nak menunjukkan bahawa orang haid hanya boleh lalu di dalam masjid melalui saja dalam masjid tak boleh melepak dalam masjid. Ha, habis cerita tu. Yang kedua eh, yang ketiga pula sekarang. Yang keempat sebenarnya ha, yang keempat. Kita sekarang ni akan pergi kepada perkara yang kena empat iaitu apa? iaitu tawaf. Jadi sebelum daripada kita habis cerita pasal ni nak, nak cerita pasal nak cerita pasal apa ni? Haid ni kan eh. Ha, orang haid, jadi orang haid dia uh, dia apa ni ni kebanyakan lah dalam kes kita lah kan saya nak cerita kes kita lah kan iaitu kita ni biasanya akan ada program dalam masjid sedangkan sebahagian kita ni ada haid kan tak boleh masuk dalam masjidnya jadi kalau ikut mazhab syafi'i memang tak boleh lah gitulah kan eh ha, sebab tu lah seelok-eloknya kan walaupun mungkin lah ada pendapat-pendapat lain yang kata gini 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 lah ataupun kita baca dalam internet kita baca dalam facebook kita baca dalam IG yang akan kata bahawa boleh gini gini gini, gini. Ha, jadi nasihat saya ini nasihat saya iaitulah kita ambillah pendapat yang paling selamat ni. Iaitu maknanya, jangan guna masjid. Jangan guna tempat dalam masjid. Jangan guna dewan. Yang dewan betul-betul dan -betul masjid. Tapi, kita pastikan itu. Yang dimaksudkan dengan masjid sini, nombor satu adalah, yang dimaksudkan dengan masjid ialah apa? Iaitu tempat semayang tu. Eh, tempat semayang lah. Kan tempat, tempat berkapek ke tak, kapek tak kira lah. Yang penting tempat semayang. Eh, kita tahu orang kan eh. Tapi of course lah Kalau orang datang Kadang-kadang dia datang di luar pun di semayang Masa semayang Jumaat Di luar pun di semayang Jumaat eh ha, Ini langkah dah bukan PKP lah ha, Jadi ini bukan kira tempat tu Kira tempat yang biasa semayang, semayang tu Biasanya ada Kalau masjid Macam kata masjid airport eh Airport Masjid Sultan Abdul Aziz Di apa ni Di airport Kuala Lumpur tu Ha, jadi kawasan dia tu kan. Kawasan yang pagar, da dalam, semua dalam tu kan. Dia itu kawasan yang kita kata tempat semayang. Jadi, kita consider tempat tu lah yang dipanggil sebagai tempat semayang yang tak boleh dimasuki oleh perempuan-perempuan yang berhid. Tapi, kalau di luar tempat tu, tempat lepak ke luar tu, tempat ada bilik-bilik kelas budak-budak ke mengaji, orang tua ke mengaji, tak kira lah kan eh. Kelas bilik seminar ke dan macam-macam, itu kita consider bukan bukan masjid eh. Ha, jadi yang haid tu tu ialah tak boleh masuknya tempat tadi saja tempat yang luar tu insyaAllah kita harapkan tak ada problem lah kan ha, sebab apa sebab kat situ pun dikira macam orang kafir pun dibenarkan masuk eh untuk melawat dan sebagainya ha, gitu. timbul dululah isu dulu kan masa saya kecil-kecil lagi timbul isu adakah boleh orang kafir dibenarkan masuk ke dalam masjid tu ha, okay, kan dululah kan masjid negara Kuala Lumpur tu kan dulu masjid Syah tak ada dulu masjid masjid besar-besar lain tak ada. Satu saja masjid di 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 Malaysia ni yang ada pada masjid masjid negara saja. Ah ha, jadi isu, isu dia. Ha, jadi sekarang ni saya rasa jelaskan untuk tuan. Okey, itu ada pula tu orang soalan tanya tu. Ustaz, kalau haid boleh pegang Quran terjemahan ke dan boleh baca ayat yang dihafal dan baca maksurat? Ah ha, jawapan dia gini lah ni. Nombor satunya isu haid ah ha, tadi uh, apa oh, minta maaf. Ah oh, tak ada boleh pegang tak Quran terjemahan. Jawapan dia boleh kita ada cerita sebelum daripada ni orang-orang haid orang boleh pegang Quran terjemahan cuma tidak boleh dalam mazhab Syafi'i ni eh, tak boleh pegang ayat dia tu ayat yang tengah tu kan yang tengah tu biasa ada ayat Quran tu kan itu tak boleh pegang pegang kata mazhab Syafi'i eh. ni mazhab Syafi'i mazhab lain tu ada lagi lah yang yang, yang lebih longgar sikit tu semangat tapi kita pegang kepada mazhab Syafi'i saja hari ni kita kita nak cerita tentang mazhab Syafi'i eh. yang kedua Quran yang terjemahan Quran yang terjemahan jadi jawapan dia boleh boleh dipegang boleh dibawa boleh dibuka boleh dan sebagainya cuma Jangan pegang ayat dia tu. Yang kedua yang pertama. Yang kedua uh, boleh baca ayat yang dihafal. Boleh baca ayat yang dihafal. Jawapan dia tidak boleh. Baca kalau baca dengan lidah, dengan lidah tak boleh. Kalau baca dengan hati boleh. Baca dengan hati tu maknanya hmm. Walaupun tengok, walaupun tengok, tengok masalah. hafal kan? Dia baca dalam hati boleh. Ha. dan kalau baca dengan lidah tak boleh. Apa yang di, yang dihafal ke, yang ini so tak boleh. Kau dia haih eh. Kau dia haih. Yang ketiga baca maksurat. surat. Ha, baca maksurat surat ni ni boleh tak boleh? Jawapan dia ialah boleh, boleh walaupun sebahagian daripada maksurat surat tu ada ayat Quran, ha, ada ayat Quran. Tapi kalau ayat Quran tu diniatkan itu adalah doa, itu adalah zikir, itu adalah tak apa. Cuma, cuma ada part dalam maksurat surat tu yang kita kata apa ni ada memang Quran betul kan? Eh? Al-Fatihah ke, Kulun Wallah ke, kalau Wallah ke, ke, kalau mak surah kubrah tu ada ayat-ayat lagi yang surah ni, surah rum, surah apa benda banyak tu kan tak? Jadi kalau bagi saya lah ni, ha, cadangan saya ialah kita elakkan membaca bahagian ayat tu. Kita ambil asbahna tu terus kat situ kan tak eh? Ha. ha walaupun ada benda-benda yang dalam belakang-belakang tu kadang-kadanglah campur ayat sebenarnya ada ayat al-Quran yang contohnya wabana dinawa ayat Quran juga eh tapi kita kita ni akan doa jadi tidak mengapa insya-Allah jadi kalau baca majsurat saya cadangkan ialah jangan baca kalau hate itu jangan baca ni jangan baca yang part yang bahagian Quran tu kalau kita ikut orang bersama-sama so dengar lah saja so, dengar ikut dalam hati sampai kepada part yang zikir tu part yang doa tu ah ha, itu baca macam biasa eh tak apa okey dah eh? kepada yang bertanya Okey seterusnya ialah perkara tawaf eh tawaf tawaf ni kadang-kadanglah kan kita pun bukan nak pergi tawaf kita pun bukan nak pergi Mekah kan, eh? dah jangan tawaf di rumah eh jangan tawaf tawaf tiang lampu jangan tiang tawaf pagar tak boleh eh tawaf tawaf pokok pun tak boleh juga Dalilnya telah disebut dalam perbahasan yang lalu dalam bab al-junub hmm, bab al-junub bab yang apa ni tak boleh tak perkara-perkara yang tak boleh dilakukan semasa junub. Dalil lain, ha, dalil kat sana dah ada lah. Sekarang dalil lagi, tambah tambah lagi iaitu seperti yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim daripada Aisyah bahawa ia berkata Aisyah berkata. Aisyah berkata apa? Dia kata kharajna saya baca bahasa Arab eh. Kharajna eh, mana dah ni? Ah eh? uh, ha, qalan kharajna la nura illa al-hajj. Falamma kunna bi sarafin hattu فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي قال ما لك أنا فستي قلت نعم قال إن هذا أمر كتبه الله على بنات آدم فاقضي ما يقضي الحاج غير أن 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 لا تطوفي بالبيت وفي رواية حتى تطهري. jadi apa terjemahan dia kat sini terjemahan apa bila kami telah keluar eh, kami eh, apabila kami telah keluar untuk berihram eh kerana menunaikan haji jadi kalau ikutnya kan dalam dalam tu sekali je kan nabi pergi haji kan iaitu haji tul ha, jadi mungkin masa tu lah ni ha, jadi gabungkan kita gabungkan di antara sirah dengan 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 apa dengan hadis ini maka kita boleh fahamlah bahawa bahawa pada masa ini yang pergi mengikuti nabi ialah Aisyah sahabat, sahabat istri isteri lain Tunggu dulu ada ke tak? dan kita jumpa lagi dalam hadiah-hadiah yang lain. Tapi dalam hadis ni at least ni kita confirm dah bahawa Aisyah ni telah bersama dengan Nabi SAW telah berheran untuk haji. Dia kata kan, kharajna la nura ila al-hajj. Jadi apabila kami sampai ke satu tempat yang bernama Saraf, falamma kunna bi Sarafin. Sarafin tu nama tempat tempat berhampiran dengan Mekah. Kata ni tambahan daripada penterjemahlah ni eh. Ya. Bir ha, Sarofin tu disebut dalam hadis tu bagi sahabat-sahabat dia tahulah Sarofin dekat mana. Tiba-tiba aku didatangi head head tu. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk menemui aku dalam keadaan aku semasa tu sedang menangis. Oh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Aisyah, "Apa masalah kamu ni?" Malaki. Ha. Jadi Nabi kata, "Anafisti." Kalau ikut perkataan tu anafisti macam kata kamu pun ke? Ha, tidak. Anafisti tu maksudnya kamu berhaid ke? jawab aku ya yeah. sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya ini adalah perkara yang telah ditetapkan oleh Allah haza amrun katabahullahu ala banati adam semua benda ni apalah susah-susah kenapalah menangis ah oh, dah buat haji tak boleh buat haji lepas tu uh, susah pula menangis kenapa menangis ini kan Allah tetapkan mestilah ada sebab mesti ada hikmah kan kenapa Allah taala buat macam tu oh, dia pun sibuk menangis jadi artinya jangan menangislah. Wahai perempuan-perempuan, kalau kena ni, tak boleh ni, tak boleh ni ke. Tak boleh pergi masjid tu ni. Yang penting ni, ni ada apa-apa hal ni. Inna malam malu bin niat. Walaupun kita tak boleh nak buat. Walaupun tak boleh apa ni. Dalam hadis kata, dalam hadis kata, tak boleh pergi berjihad. Ha. Kan? Nabi kata, Inna la fil madinah amun. Sesungguhnya di Madinah itu ada banyak orang. Yang mana masirna Kita tak naik bukit, kita tak turun lembah. Mereka ni semua dapat pahala. Sama macam kita. Ha, apa yang kita berlaku pada kita semua mereka dapat pahala tapi mereka duduk di Madinah macam mana pula ha, sebab mereka ini habasah ab, habasahum al uzru nabi kata itu dalam hadis riyadus salihin dalam apa ni dari salihin uh, dalam ba Jadi uh, iaitu nabi kata sebab mereka itu dihalang oleh dihalang oleh uzur ha jadi oleh kerana mereka ni uzur bukan mereka tak nak pergi mereka ni uzur ha jadi oleh kerana telah mereka ni dapat pahala jadi macam ni juga Awak dah berhaji ha, Maka awak sekarang ni Tiba-tiba datang haid Maka tak apa Tapi Kita baca lagi yang selepas daripada tu Apa? Bila Nabi kata ini semua benda Ditetapkan oleh Allah Ta'ala Apa susah-susah Kepada anak Adam Maka buatlah sebagaimana Orang menunaikan haji Lakukanlah kecuali kamu jangan tawaf di Kaabah Jadi Nabi SAW ajar kepada Aisyah dia kata buat semua benda boleh buat. Apa benda semua benda boleh buat ni? Ihram boleh tak ada masalah, tak batal. Lagi apa lagi? Pergi di Mina boleh. Uh, mabik di Mina. Lagi apa benda lagi? Melontar jamrah boleh. Lagi duduk di Arafah boleh. Lagi sa'i. -e. Boleh tak sa'i? -e? Boleh. Kalau ikut ni lah kan? Kalau ikut sini kan? Ah ha, gitu. Cerita pasal lain nanti kita tunggu dulu. Tapi satu saja yang tak bolehnya tawaf. Jadi sa'i boleh tak orang-orang orang ni? Sa'i orang-orang apa ni haid boleh. Ha, jadi sa'i itu bukan dalam masjid. Tu dikira di luar masjidlah tu. Eh, luar masjid. Lu maknanya bukan ialah bukan masjid. Tapi sekarang ni macam dah termasuklah kan. Kalau dulu tidak. Ha, dulu Kaabah suji, lepas tu kawasan lapang situ, lepas tu ada tempat sa'i. Jadi tempat sa'i tu terpisah sekarang ni tempat sa'i tu menjadi macam sebahagian lah kan bahkan bukan se-air lepas daripada tempat se pun jadi tempat sembahyang juga sebab ramai orang dulu tak ada dulu dikira ada rumah orang pula situ Kaabah lepas tu ada rumah orang pula lepas tu ada tempat se-air ha, gitu nampak eh tempat-tempat se tu kenapa se tu letaknya jauh dulu bukanlah jauh sangat tapi sebab Allah Ta'ala kata inna safa wal marwah sesungguhnya bukit safa dan bukit marwah bukit kecil bukit kecil kan itu adalah tempat se -air. Okey habis menurut satu riwayat disebut sehingga kamu bersuci maknanya janganlah kamu tawaf sehinggalah kamu hatta tatuhuri sehingga kamu ni bersuci maksudnya kamu mandi bukan hanya suci tapi bersuci ha, ada, ada dua benda kan kalau suci maknanya habis haid habis nifas tapi kalau bersuci ialah lepas haid tu mandi dulu baru boleh di sana terdapat perkara lain yang diharamkan ke atas perempuan haid di antaranya ha, kan tadi saya kata ada perbezaan-perbezaan benda-benda yang benda-benda yang kita kata apa ni yang berlainan sikit. Ha, daripada apa? Daripada mm, inilah daripada orang bujunub iaitu yang pertama. Melintasi masjid dan melaluinya asalnya boleh bagi perempuan haid dan nifas apabila dia dibimbangi mencemarkan masjid. Kalau dia takut darah dia tu menitik dalam masjid Ha, mana tahu darah, darah tengah banyak kan. Tak ada kain tutup dia pun nak lalu ke situ. Menitik nanti kan. Ha. Jadi tak boleh. Orang kata oh, masjid pun pasir je pun. Zaman Nabi dia pun kan, kan tak, boleh juga. Tak kira. Jadi adalah masjid. Ha. Kalau kita sekarang ni kapek lah kan eh. Ha, nak lintas tu macam eh nampak sangat jatuh kan. Kapek pula putih. Jatuh darah nampak habis lah kan. Ha. Tak tak kira. Dia ni pasir ke dia ni apa. As as dia tu masjid. Maka dan kalau kita lalu tu maka boleh menitik darah. Ha. Kalau sekarang ni mungkin pakai pakai pack dia kan dapat tak ada masalah lah biasanya kan. Tapi ni kita ni mungkin baru keluar darah kan jadi uh, tak tak apa ni tak sempat nak pakai lagi. Ini kerana darah adalah najis. Uh, darah najis. Tapi darah dalam tubuh tak najis. Kalau tak macam mana kita nak semayang kan. Kalau darah ni najis dalam tubuh najis. Kita semayang tu kita bawa darah kan. Kita bawa najis lagi banyak bawa dalam tubuh kita ni kan. Eh? Tapi as long as dia tak keluar dia tak najis. Bila dia keluar tu najis ia adalah najis dan men haram mencemarkannya dengan najis mencemarkan masjid tu dengan najis maknanya tak boleh sebab itulah kita kata kat sini kan kalau kita tengok maknanya setengah-setengah apa ni orang buat tandas eh? ha, buat tandas biasanya orang buat tandas ada setengah-setengah orang -setengah, dia buat jauh sikit daripada masjid dia tak bersambung sebab apa dia ambil pendapat iaitu ni iaitu kalau bersambung tu macam ada syubahat sikit syubahat apa ni sebab seolah-olah macam kita akan buang najis dalam masjid ha, sedangkan Buang naj najis tak boleh dibuang dalam masjid. Saja-sajalah kan. Ha. Hmm, ini dibuang apa pun dia bukan sekadar buang najis. Buang babi dalam masjid dah. Bangkai babi. Kepala babi dibuang dalam masjid. Macam-macam eh. Okay. Dan lain-lain kekotoran. Tak boleh cemahkan masjid tu dengan najis. Dan lain-lain kekotoran sebab apa. Dia akan mengganggu lah kan. Orang nak semayang dan sebagainya. Nanti kena mekepatar semayang orang tu. Sekiranya ia selamat daripada mengotorinya. Maka halal baginya melintasi masjid. Sebagaimana yang telah diketahui. Jadi kalau dia boleh jaga Bolehlah melintasi Melintasi je tadi eh Bukannya boleh duduk Duduk tu memang tak boleh Tak kira ditakuti ke Tak ditakuti ke Meleleh darah dia Jatuh darahnya dan sebagainya Tak boleh juga Kalau duduk dalam masjid tu Okey, Nombor dua Berpuasa Ah ha, Ini perbezaan eh Kita katakan perbezaan Di antara orang-orang yang Hei dan juga orang yang Berjunuk kan Berpuasa Tidak harus bagi perempuan Yang berhei Menunaikan puasa sama ada fardu atau sunat dalilnya ialah sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri Abu Sa'id Al-Khudri tak ada kan Abu Sa'id radhiyallahu anhu tu kan ha jadi Abu Sa'id ini kata apa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata telah bersabda mengenai perempuan dan baginda ditanya dia tak ada bahasa Arab situ kan jadi saya baca bahasa Arab anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fil mar'ati wa qad suila an ma'na ma nuqsan diniha ha itu kan nabi pernah ditanya kan tak kaum perempuan nabi kata adalah kurang agamanya kurang agama eh dan kurang akalnya bukan kurang akal tu bukan maknanya gila bukan bukan kurang akal tu maknanya kan kita kan ada pemikiran ada emosi ha, ha jadi orang kata lelaki ni banyak akal betul ni lebih akal ha, banyak akal kata bagus dia orang lelaki banyak akal bukan bukan banyak akal maknanya bagus tau bukan banyak emosi tu maknanya tak bagus tidak ha. mungkin penggunaan perkataan kata, dalam masyarakat kita faham macam tu jadi Nabi SAW ni pernah kata bahawa perempuan ni Nukson akal kurang kekurangan ada sedikit akal dia kekurangan dia juga agama kekurangan jadi bila tanya Ya Rasulullah kata kan tak eh? Uh, ya Rasulullah Dia kata macam mana ni kurang akal ha, Sama-sama salam 27 Ramadan ha, Sama-sama hari ni Alhamdulillah ha, sampai kita 27 Ramadan Jadi uh, apa ni Rasulullah SAW jadi ditanya Jadi dia pun berkata Alaysa iza lam tusalli walam tasum ha, Bukan ke Kalau perempuan itu Apabila dia haid Dia tidak sembahyang dan tidak berpuasa ha, jadi kat sininya adalah apa kan diambil eh dalam cerita ni ni orang tanya nabi orang tanya nabi kurang yang dikatakan kurang kekurangan sikit itu berlaku pada agamanya itu apa maksud dia nabi kata kerana dia tak semayang tak puasa bila dia haid jadi diambil oleh ulama fuqaha daripada hadis ni apa iaitu perempuan yang sembah perempuan yang haid tak boleh berpuasa jadi tapi tak boleh berpuasa tapi kena ganti eh oh gitu eh. kena ganti ha, cuma tak boleh puasa tapi sembahyang tak perlu ganti. Okey. Sebab apa orang tanya pula apa beza pula eh? Sembahyang tak perlu ganti, puasa kena ganti. Kenapa? Ha, jadi hikmahnya, hikmahnya ulama-ulama kata gini dia kata, kalau puasa ni ni dia ni lambat pula dia sikit. Satu tahun Satu bulan. Jadi, betul tak eh? Betul. Puasa sembahyang hari-hari. Jadi kalau puasa kalau sembahyang nak wudhu, maka akan membebankan manusia sedangkan Ha, di antara apa ni maqasid asyariah ni dia tidak membebankan manusia dia tak nak membebankan manusia eh ha, jadi Allah Taala telah tidak mewajibkan kita ni untuk mengkodokan sembahyang kita alhamdulillah kan tapi puasa wajib qada relax lah kan puasa kita ada lagi berapa ha kita ada bagi tu 330 hari lagi yang lain jadi gunakanlah 330 hari untuk puasa Okey, wa ala zalikal ijma dan lagi apa benda dia kata kat sini eh ha, itu ya uh, hukum ini telah menjadi ijma para ulama kat sini eh Aa, maknanya uh, tak ada khilaf eh Aa, dalam isu apa dalam isu bahawa sembahyang puasa tak boleh bagi perempuan yang haid dan juga nifas lah kita tambah sikit nifas eh. perempuan yang haid hendaklah mengkodok kembali puasanya setelah suci dan dia tidak wajib mengkodok sembahyang apabila ia suci iaitu apabila haidnya telah berhenti maka wajib ke atasnya berpuasa walaupun dia belum mandi Okey, ini cerita pula katakan haid ini habis pukul 2 pagi pukul 2 pagi eh? oh dia tahu dah, oh haid habis haid aku ni habis dah kan? tapi dia tidur malah tidur dulu lah berniat dah nak puasa esok, berniat, mesti berniat kalau tak berniat tak susah puasa ha, jadi dia pun berniat, tapi dia tak dia tak mandi wajib dia tunggu. Lepas tu, tengok-tengok tertidur. Fikir nak bangun sahur. Tak terbangun sahur. Bangun-bangun pukul apa? Kalau subuh tu kita kata pukul 5.40. Di Terengganu lah eh. 5.40 sekarang ni. Maka dia bangun pukul 6. Pukul 6 terkejut. Lah, mandi budak lagi. Sahur pun tak lah. Tak apalah sahur. Tapi dia dah berniat Dia berniat. Tapi nak puasa macam mana? Boleh. Dia berpuasa dalam keadaan. Tidak mandi wajib. Boleh. Tapi kalau masa ada hate. Ha, jadi sebab itulah perempuan ini kan perempuan ni panduan untuk perempuan kalau sekiranya dia rasa ha, dia rasa apa eh esok dia nak tidur malam dia nak tidur malam kan jadi eloknya ialah kalau dia rasa macam hey dia ni akan habis aku eh. sebab apa dah hari kelima hari ke enam lah ni ha, jadi eloknya dia berniat siap-siap eh. berniat esok nak puasa ha, jadi bila dia berniat tu tapi tengok-tengok ada hate lagi sampai pukul tujuh tengok ada darah lagi tak apa kan tak apa uh, tak ada jadi masalah dia berniat kan ha, jadi sebab tu dia berniat Eh, aa. dan sebagaimana yang sebelum daripada ni kita sebutkan kan iaitu eloknya di berniat di awal Ramadan lagi. Bukan di awal Ramadan bukan bulan Syaban, tapi bila masuk awal Ramadan tu, malam yang pertama tu tu dia berniat mengikut mazhab Maliki, aku nak puasa sebulan Ramadan pada tahun ni. Jadi walaupun terputus dengan dengan haid tu dalam mazhab Maliki insya-Allah. Jadi mengikut ulama-ulama mazhab Syafi'i termasuklah kitab biasa kita jauh yang sangat popular yang digunakan di negeri Johor dipelajari oleh kanak-kanak di negeri Johor dan juga di Brunei dan juga di pondok-pondok. Sampai sekarang ni dia kata apa? Bahawa sayugialah bagi uh, kita ni orang mazhab Syafi'i ini untuk mengikut pandangan mazhab Maliki itu iaitu puasa ni boleh kita niat sekaligus bulan ditakuti kalaulah kita ni terlupa untuk niat satu malam tu. Ha, maka akan wajiblah qada. Jadi kita tak wajib qada kata pengarang tu, tu matlamnya badrin tu ha, dia kata kita tak wajib qada sebab apa kita dah berniat mengikut mazhab maliki tu ambil dia panggil ambil ihtiyat eh ha. tapi kalau nak, nak, kita kata nak nak nak, qada juga terpulang tak ada masalah eh okey jadi aku bertanya diriwayatkan lagi al-bukhari dan muslim telah meriwayatkan dan dan lafaznya adalah adalah lafaz muslim. Ha. Kedua-dua orang tu tu ber apa ni? Kedua-dua ulama hadis ni, Abu Bukhari dan Muslim uh, telah meriwayatkan hadis ini tetapi hadis ini adalah mengikut lafaz Muslim. Dia kata apa? Daripada lafaz daripada daripada Muazah. Ha, Muazah. Kalau kalau laki biasa Muaz eh. Kalau perempuan Muazah. Ha gitu. Daripada bahawa dia telah berkata Muazah ni telah berkata qalat sa'altu Aisyah radhiyallahu anha aku telah bertanya Aku telah bertanya Aisyah radhiyallahu anha. Kan? Fakultu ma haidu taqdis saum wala taqdis solah. Apa hal dia kata kenapa lah dia kata. Ha. Soalan yang kita cerita tadi iaitu kenapa lah perempuan ni dia perempuan yang berhaid ni ni kena qada puasa tapi tak kena qada sembahyang. Ha, lalu berkata Aisyah Aisyah menjawab. Kami telah didatangi haid ketika bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusibuna zalika ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa nu'mir bi qada'is saum kami telah disuruh oleh Rasulullah telah disuruh eh? disebut ini disuruh eh? jadi lalu Rasulullah sallallahu memerintahkan kami dia kata tapi kalau ikutnya kalau ikut dalam lafaz hadis yang asalnya dia tak sebut Rasulullah menyuruh tapi dia kata nu'mir uh, Fanu Umar sorry minta maaf Fanu ni maknanya kami disuruh jadi bila kami disuruh tu maknanya ialah Rasulullah lah suruh siapa lagi ha, bila sahabat menyebutkan benda macam tu automatically difahami bahawa yang menyuruh itu ialah Rasulullah SAW jadi Rasulullah hmm. yang menyuruh kami untuk qadah puasa wala nu'mar bi qada'is solah dan Rasulullah tak menyuruh kami ni untuk qada' semayang Ha, wala alal hikmah fi zalika anna solah taqsur fa yashuq qada'uha bi khilaf as-sawm. Jadi uh, mudah-mudahan di antara hikmahnya kata pengarang ni, ha, ini pengarang ni bukan hadis eh. Mudah-mudahan antara hikmahnya lah kerana sembahyang itu sebagaimana kita sebut tadi banyak berulang-ulang kali lima kali satu hari. Jadi kalau tujuh hari tujuh kali lima Nak kena sembahyang tujuh kali lima tujuh kali lima, lima berapa? Insya Allah banyak orang eh 35 35 kali 35 uh, Waktu maknanya 75 kali 17 Rakaat Oh uh, kesian perempuan tu Nak semayang terawih pun 20 pun pening tu eh? ha, Baru nak semayang terawih 20 20 rakaat tu pun laju kan ha. tu lah buat 8 Kalau ada masjid buat satu kita, kita pergi berebut ramai-ramai tau queue nak berebut kat situ Nak berebut semayang satu rakaat Okay Ha, jadi, okey, maka ia akan membebankan dan menyusahkan jika diperintah supaya mengkodokkannya. Berlainan dengan puasa yang hanya sebulan sahaja dalam setahun, maka adalah masa untuk kodoknya, relate lah kodoknya kan lepas itulah, campur lah dengan niat puasa hari Senin, kodok hari Senin, kodok hari dan sebagainya. Alhamdulillah. Habis, perkara yang ketiga. Perkara ketiga, apa dia ni kan? yang kita cerita pasal perbezaan tadi eh perbezaan uh, antara janabah dan juga haid eh kita baca satu lagi eh Insyaallah untuk habiskan ni melakukan persetubuhan berseronok dan bergaul dengan isteri pada kawasan di antara pusat dan lutut so okey jadi kat sini ialah perbezaan ni dikatakanlah persetubuhan kalau uh, kalau tu tak boleh ya, tapi ada soalan kita jawab dululah neh uh, ustaz Mengenai kodok, solat kodok solat, sekiranya suci pada waktu asal, adakah patut digantikan juga waktu zuhur? Dia uh, Kita ada sebut hari itu, iaitu kan, kalau suci pada waktu asal, kalau suci tu dia dimaafkan menunggu, kalau nak proses menunggu, kan, kan, menunggu satu waktu solat. Kata. Menunggu satu waktu solat ni contoh nak katakan tak? Dia bila dia apa ni, uh, dia tengok-tengok, waktu maghrib tu dah tak ada dah. Ha, tapi dia kena tunggu satu waktu solat. Ah ha, supaya nak pastikan bahawa memang tidak ada. Jadi dimaafkan solat waktu maghrib tu. Jadi begitulah juga yang ni. Kalau hilang pada waktu asar, hilang pada waktu asar. Tapi jadi zuhur tu pasti tak pasti. Ha, jadi dia akan balik kepada asal menggunakan asal iaitu uh, haidnya masih ada. Ha, kalau confirm macam tu kan. Ha, itu kan. Jadi tak wajiblah dia gantikan walaupun pendapat ini sebenarnya apa ni? kemudian isu ni banyaklah pendapat-pendapat ulama yang kata macam mana nak kira itu tapi itulah pendapat yang masyhur yang ada dalam mazhab Asy-Syafi'i. Okey, faham ke je jelah eh? Okey, seterusnya. Ada lagi soalan lain? Tak ada kok insya-Allah. Yang lain watching watching saja. Okey. Alhamdulillah, saya sedang mencari soalan. Minta maaf lah. Mai satu sentuh, sentuh sikit skrin. Okey, seterusnya ialah melakukan persetubuhan. Jadi masa-masa haid tak boleh bersetubuh. Tapi kalau masa janabah boleh bersetubuh. Ah ha, gitu. Dan janabah, janabah tu kerana kerana bersetubuh dah lah kan ni. Eh? Ha, tiba-tiba dia kata, dia tak mandi wajib lagi nak bersetubuh. Boleh, tak ada masalah. Berseronok dengan dan bergaul dengan isteri antara kawasan pusat dan lutut. Boleh. Sa kata siapa tu kan? Ha, kata eh boleh tak boleh bagi orang yang berhaid, tapi boleh bagi orang yang berjanabah. Ya itu berseronok kan. Eh? Nak apa-apa benda nak nak seronok-seronoklah kan. Nak, nak, ha, boleh semua kan eh? ha, itu pendapat dalam satu pendapat dalam mazhab Syafi'i lah yang masyhur iaitu tak boleh uh, buat apa-apa di antara pusat dan lutut tu eh ha, tu kan walaupun pendapat ni masih uh, banyak lagi pendapat-pendapat lain eh pendapat-pendapat ha, lain pendapat lain lagi ini mazhab Syafi'i juga eh pendapat lain lagi mazhab Syafi'i dah kata yang tak bolehnya mesti sahaja. saja nak bersonok-sonok antara pusat dan lutut pun tak kisah tapi yang tak bolehnya uh, ber bersetubuh saja semasa hit eh firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi benda ni memang apa ni tu dalam dalam ayat Quran eh surah so, Al-Baqarah ayat 222 sebagaimana kita baca sebelum daripada ni iaitu auzubillah minasyaitonir rajim fa'tazilun nisaa fil mahyid hendaklah kamu tinggalkan perempuan jauhilah perempuan semasa dia haid wala takrabuhunna hatta yathurna Janganlah kamu dekati dia, dekati perempuan tu. Apa maksud dekati? Bukan dekat, pergi dekat tak boleh. Tapi maksud dia ialah dekati kat situ. Jadi ulama kata maksudnya dia bersetubuh dengan perempuan itu sehingga yathurna, sehingga dia ni suci, suci daripada haid tadi tu. Fa iza tatahharna apabila dia telah tatahharna. Tadi tu sekarang tatahharna kita dah explain hari tu kan eh? Dalam sesi sebelum daripada ni. Ah ha, siapa-siapa nak tu, refer lah kan eh? Ah ha, refer. Masa perbincangan tentang ayat ni apa perbezaan di antara yatuhurna dengan Totoharna? fatuhunna maka dekatilah mereka hubungnya apa ni datangilah mereka min haisu amarakumullah mengikut apa yang di Perintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu banyak juga penjelasan tentang perkara itu hari itu masa kita bincang. Okey, jadi Abu Daud telah meriwayatkan satu hadis daripada Abdullah ibn Saad radhiyallahu anhu bahawa dia telah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia telah bertanya Nabi, "Apakah yang dibenarkan ma yahillu li mimraati wa hiya haidun?" Dia tanya soalan tu. "Apa yang halal bagiku buat terhadap kepada isteriku ketika dia ni haid?" Qala lakama fauqal izar. Nabi kata ialah bagi kamu yang di atas daripada kain. Kain sarung kata. Yang di atas. Ha masalah ni ni uh, ap, apa pula ni izah atau apa benda. Ha dan pula hadis ni macam mana pula dengan apa yang yang kait dengan ayat Quran tadi tu. Kali aku masa siapa hadis ini mengeksplainkan lagi. Memang explainkan apa yang dimaksudkan wala taqrabu hatta hatta wala takarbuhunna hatta yathurna tu jangan dekati mereka. Apa maksud dekati? Dalam hadis ni kata ketika di dalam keadaan haid bagi kamu semua boleh yang di atas kain. Yang di atas kain tu maknanya yang sebelah atas, sebelah bawah lah Macam gitu. Kata dalam uh, pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i. Kain sarung ialah pakaian yang menutup. Ha, ini explanation tu tu. Ada dalam dalam buku buku asal. Bahasa Arab kata wal izaru as-saub allazi yastur jismi wa ma duna wa huwa ma surrah ila rukbah ghaliban. Kain sarung, kain eh, jangan kain sarung bahasa Melayu eh, kain sarung bahasa Melayu. Kainlah kain ni. Eh? Ialah pakaian yang menutup pertengahan badan dan di bawahnya iaitu kebiasaannya antara pusat dan lutut. Itu biasanya perempuan pakai macam tu pada ketika itu kain itu dengan kain. Yang atas tu baju. Ha, gitu kan. Jadi kain orang kita pun macam tu juga lah. Eh. Kain itu ialah yang berada di antara pusat dan juga lutut. Jadi itu kan. Jadi Nabi kata semua yang lepas daripada itu semua boleh. Ha, jadi itu sebagaimana saya sebut tadi ialah adalah perbezaan ulama dalam isu ini. Kena eh. Jadi pendapat yang tu katanya ialah tak bolehnya ialah bersetubuh sahaja. Okey. Habis. Kita yang ke dua tentang haid. Panjang lebar tu kan. Panjang haid. Dah tiga kali kita. Sesi tentang haid ni kan. Tentang tempoh haid ni. tahu tak boleh masuk haid kan. Apa benda-benda haid-haid kan. Jadi Alhamdulillah. Kita dah habis tentang haid ni. Kita akan masuk pula tentang. Yang ketiga. Muka 98. Beranak. Hmm, Beranak. Beranak ni apalah. Berkaitan dengan nifas dan sebagainya. Ha, jadi insyaAllah. Kita akan sambung. Esok. Ataupun akan datang insyaAllah. Eh? Oh, minta maaf. Esok tak dapat. Ha, jadi selepas ni saya akan maklumkan. Setakat itu sajalah insyaAllah Aku luka uli hazar Wa astagfirullahalazim Ali Nampaknya soalan dah tak ada So jangan lupalah insyaAllah eh, Untuk share Ajak kawan-kawan semua Untuk join sama-sama tengok Dan boleh tengok juga di YouTube InsyaAllah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh